Masaklah di hujan hari. Matikan engine pun terus. Saya aku tak elak foto. Tapi tadi kiki air tapi ini parah ini. Macam mana boleh tergincir tu, Pak? Dari sana. Dari sana aku matikan. Bang, mati sini ke apa? Tak, aku matikan engine. Ada aku tak matikan. Tak lain. Ini parah ini. Macam ni lah kalau banjir, geng. Kawan-kawanku. Nasib. Betul-betul kat paya ni kan? Betul-betul kat paya ni. Tergincit. Bergelonsor terus. Aduh sayang. Sama jok pun. Ada hantu kalau kita tak boleh tutup. Ada hantu kau, Pak. Dari sana. Matikan terus jalan, kan? Mau cari seketik rupiah. Kan? Pejuang RM ni orang panggil. Inilah macam. Ayah lah gila. Anton kan Alex. Macam mana boleh jadi ni, Wak? Dari atas, dia meluncur terus. Aduh. Saya aku elak, tak kena popok lah. Aduh. Aduh.